Ha. Malu ke? Lele. Ha. Alah. Buat muka kesian. Hi gang, welcome to Trip Ikut Suka Vlog. Okay, kali ni kita nak review satu tempat best yang terletak tak jauh daripada pusat bandar, Templer Park Rainforest Resort yang terletak di Rawang, Selangor. Tempat ni memang sangat sesuai kalau korang nak buat family day ke, gathering ke, event, training pun boleh. Dalam kawasan ni ada dua jenis penginapan, iaitu villa dan juga container. Facilities yang ada kat sini memang best. Dia ada pool, sauna and even trampoline yang besar untuk anak-anak bermain, serta laman yang luas. Tapi semuanya kita kena kongsi antara villa dan juga container. Masa kami sampai, kita orang memang terus terjah kolam. After main air, confirm lah penat kan. Awal-awal lagi, kami dah prepare makanan siap-siap. Macam sandwich and everything, kita orang dah siap-siap bungkus. Container yang kita orang book ni, dekat paling atas sekali ada multi-purpose hall ataupun boleh digunakan sebagai meeting room untuk training. But for us, kita orang jadikan tempat makan dekat atas ni. Kat atas ni sangat-sangat selesa. Ada aircon, ada TV, ada sofa and meja dining table yang sangat besar. Toilet pun ada tau, so korang tak payahlah nak kena pergi ke bilik korang ke untuk pergi toilet. Actually kat ruang bawah sekali sebenarnya ada je area untuk makan. Cumanya kita orang nak lagi selesa, that's why kita makan kat atas ni sebab ber-aircon. Plus ada tetamu yang tak diundang kalau kita orang makan kat bawah tu. Okay, chef Oden kita hari ni. Alkisah dia, kita orang punya family mart punya oden kena curi. Basically katanya family mart punya oden. Tapi tadi sangka-sangka ada tetamu tak diundang curi ya tu. Antul? Terus menyambar. Tanpa aku sempat menoleh lah. Aduh. Tepilah. Kat atas ni memang best nak duduk sebabnya whole tingkap dia adalah daripada glass, so korang boleh tengok view depan dan belakang. Belakang ada tasik and depan ada suasana hijau yang sangat best. Just make sure korang tutup pintu rapat-rapat lah kalau tak nak tetamu diundang masuk. Nak dijadikan cerita atas kelalaian kami, ada kisah pagi esoknya. After kenyang makan, so kita orang pun rest. Lepas dah rest, malam tu kita orang ada sesi tukar-tukar hadiah. Still dekat atas ni sebabnya ruang atas ni sangat best untuk istirahat or doing some activities. Korang nak tengok movie pun best, TV besar. So tak ada hal lah, internet pun laju gila. Kalau staycation tak bermakna lah kan kalau tak ada BBQ. So dekat sini korang tak payah risau. Semua perkakasan dia semua lengkap. Korang just bawa apa yang korang nak bakar je. Semua dah ada. Tak payah risau. Memang perfect tempat ni kalau nak buat barbecue. By the way, kalau malam korang tak payah risau lah monyet-monyet datang sebabnya malam dia orang dah tidur dah. It's a wrap for that night. So jom kita tengok besok pagi macam mana. Good morning guys. So pagi-pagi kat sini memang tenang sangat. Korang bayangkanlah korang keluar je bilik, terus nampak lake and then dengar bunyi unggas, memang terbaik. Kalau korang nak tahu, belakang TPPR ni memang betul-betul ada view Bukit Takun tau. Memang nice kan. Bahagian belah atas pula ada macam tempat-tempat chill. Kat sini adalah buaian, korang boleh lepak-lepak, and pokok kat sini semua dia well reserved through the resort punya pembinaan. Memang nice.
Macam biasalah, untuk breakfast kita orang memang makan dekat belah atas sekali, sebab siang-siang monyet-monyet tu memang akan datang and ganggu. So breakfast kita orang just simple je, buat balik nasi goreng lebihan semalam, and then perah limau, orange untuk juice. Benda-benda ni semua dah di-prepare oleh host tau. Buah tu diorang siap prepare, so korang just perah and minum je. Memang sedap. Okay, sebelum kita nak check out pukul 11, kita buat last round swimming time lah. Memandangkan cuaca pagi ni best sangat-sangat, so kita swimming 2-3 round and chill under the tree. Memang nyaman sangat. Okay guys, sebelum balik kita mestilah nak kena OOTD dahulu kan sebelum balik. So yang tempat kita orang tengah gambar ni actually bahagian chalet punya. Kita orang stay dekat cabin, tapi korang boleh je go here kalau tak ada orang stay dekat resort. Tapi sebab kalau ada orang stay, just make sure korang minta izin dulu lah. Okay, see you guys later for the next trip video.